ね。你咋把伞哦？Loud guys, loud. Come on. Chanda sutto, hey.Pantas lift ni naik. Dah sampai. Yes, kita dah sampai. Oh, bilik ni city view.Di Swiss Bell Hotel. Wow, wow. Anda akan dapat melihat pemandangan Bandar Raya Kuantan. Mandi tak? Mandi tak? Mandi tak? Mang. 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 Tidak ada. Mang. Siapa kasih mang? Mang. Jangan lagi aku. Eh.Lalu bawah juga.
saya ambil gambar untuk pintu. We'll be right back.
哇，那，dalam bilik sauna guys, panasnya. Apa? Sauna 15. Apa? Eh? Bilik sauna. Ni apa ni? Batu. Alah. Bilik steam. Jom kita balik. Bye bye. Saya selesai pecut yang kita di Dania. Dewi Bell Hotel.